Allah. Eh. Okey, deh. Arus. Tak penting banget. Kaya hukunya. Ini narapin ni kuya jan sama bok. Mana kita tahu? Masalah mana aku? Mana kita tahu tu? Inai. Usap. Oh no. Yes, I. Isang pangarap aku naniniwala. Iya. Kan. Tapi video. Oh no. Dating yang pagi bo. Dina aku. Tahu kuat. Kurang kalah. Kurang kalah kau tahu. Sa kayang kuma ng bulu. Kaya. Lahat. Buwe, buwe. Baka matiok. Pag sabi kong buhay, buhay ano. Ayos. Ayos na. Buena. Ayos ang pakatirada. Ayos. Saglit lang.